Mancha, pues. Wow. Dale, tío. Agarra cucho. Toma, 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 toma. Ah, ¿qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Dale, vaya. Dale, dale, vamos, dale. Vamos. Hello, Jingle. Hey. Look at my clan, Jingle. Yeah. Hello, bro. Oh, look at him. Oh, look at him. Come see me. Enough. Show some love, la live ayer me ha llamado. Uy. Ay. Ay. Yo te llamo Babelón. Hola, Y ya, ¿cuál es la nueva? Team 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Team 5, 6, 7. Solo la paso, la paso, la paso. Voilà, la. Az, la. Wow. Oh, Mara. Maradana.
No, te aku sanya nak. Ka? Dia tampas ke, cuy? Wow. Wow. Aku tak jana lah. Tak lah nak. Hai, sana, aku sana aku. I'm sure, guy. Whoa. Whoa. You're gonna look you push a knife here. Whoa, it's got a new one. Oh. Tak kira lo punya nak. Ibu ni weh. Dah dah apa hukum kerja wang. Wow. Dangerous one. Amok. Nyamok ona. Lagi macam kalah. Yeah, oh, yeah, tu. Kila. Kau liat oi. Ajar nak jem timuannya kak. Inna makannya kau liat. Ingin kau makannya tak ada. Kau bakal aku macam ni muka. Shit. Kia. Wow. Aka, ada cik yo. Cik yo. Wah.
Tegjenalai. Hey, hi. Hello, say. बहुत डेंजरस है ना आया गला के ओए ओए मन थाना वो साइकिल कौन है वाओ Let my mama away. Je kucing ni nak. Apa yang awak banyak dalam tunai le? Kolep apa yang awak bab kolep kolep nak pernah ni tu. Tampi lah. Cái xanh này xuôi ui lưu vinh đi nè nè cái xuôi nè Thank you.
车。啊，车高，三七高。What's up?